Ketiga-tiga suspek dalam kes ini menaiki tiga buah motosikal secara berasingan dan bersenjatakan parang serta pistol. Wang tunai yang dilarikan oleh suspek adalah hasil penjualan ikan frozen dan sayuran serta wang simpanan sendiri. Ketika kejadian, seramai 8 orang warga asing tinggal di rumah tersebut dan salah seorang mangsa iaitu satu lelaki warga negara Bangladesh berumur 31 tahun telah ditetak di kepala oleh suspek dengan menggunakan sebilah parang. Mangsa kemudiannya telah dihantar ke hospital Selayang untuk mendapatkan rawatan lanjut. Hasil siasatan dan risikan yang dijalankan, pihak polis telah berjaya menangkap seramai 5 lelaki Melayu berusia lingkungan 19 tahun hingga 32 tahun yang terlibat secara langsung dalam kes ini dalam tempoh kurang daripada 24 jam. Pihak polis telah merampas barang kes termasuk wang tunai RM51,362, 7 buah telefon bimbit berbagai jenama milik mangsa, 2 pucuk pistol airsoft, 3 buah motosikal jenama Yamaha serta beberapa pasang pakaian yang dipakai oleh suspek semasa melakukan samun. Mangsa kejadian iaitu 2 lelaki warga negara Bangladesh dan 5 lelaki warga negara Myanmar turut ditangkap kerana disyaki telah memberi keterangan yang bercanggah. Kesemua suspek tersebut telah diriman selama 6 hari bermula dari 16 Julai sehingga 21 Julai bagi membantu siasatan lanjut. Kes telah disiasat di bawah Seksyen 394 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman penjara sehingga 20 tahun dan boleh dikenakan denda atau sebat.